itu bertemu lagi anak-anak kita untuk tajuk yang seterusnya iaitu a uh, subtopik 1.2 makmal sains anda. Okey bertemu kita lagi untuk tajuk yang seterusnya iaitu makmal sains anda. Okey apa yang ada uh, di dalam tajuk ini adalah kita akan uh, bereksplorasi tentang radas makmal dan fungsinya. Mari kita mengenali radas-radas uh, makmal. Okey, ini adalah radas yang pertama iaitu tabung didih. Okey, tabung didih digunakan untuk memanaskan bahan kimia dalam kuantiti yang kecil. Seterusnya tabung uji. Tabung uji digunakan untuk mengisi bahan kimia dalam kuantiti yang kecil. Perbezaan di antara tabung didih dan tabung uji, tadi kita tengok tabung didih, sekarang tabung uji. Untuk tabung didih kita boleh panaskan dia tapi untuk tabung uji tidak dapat kita panaskan kerana ia tidak tahan haba. Okey, ini adalah tabung bidih, fungsinya untuk memanaskan bahan kimia dalam kuantiti yang kecil. Berbeza dengan tabung uji, fungsinya ialah untuk mengisi bukan memanaskan eh, mengisi bahan kimia dalam kuantiti yang kecil. Baik, seterusnya ini adalah bikar. Okey. Bikar Fungsinya ialah untuk mengisi bahan kimia dalam kuantiti yang besar. Kerana saiznya besar dan ada bermacam-macam saiz, maka boleh diisi dengan kuantiti bahan kimia yang lebih banyak. Seterusnya, kelalang kon. Ini adalah rupa kelalang kon dan ada pelbagai saiz daripada kecil hinggalah ke saiz yang besar. Fungsi kelalang kon ialah untuk mengisi bahan kimia dalam kuantiti yang besar. Ini adalah kelalang dasar leper. Okay. Fungsinya ialah untuk mengisi bahan kimia dalam kuantiti yang besar juga. Seterusnya, silinder penyukat. Fungsi silinder penyukat ialah untuk menyukat isi padu cecair. Jika anda perhatikan, pada silinder penyukat terdapat senggatan-senggatan yang bernombor. Ini untuk mengukur ataupun menyukat isi padu cecair. Baik, ini adalah buret. Buret adalah sejenis alat yang digunakan untuk menyukat isi padu cair dengan tepat ketepatannya sehingga setitik. Ha, kita boleh menguji ketepat, uh, menyukat isi padu cair sehingga satu titis. Okey, alat ini bersambung ya. Di bahagian atas sambungannya seperti ini. Alatnya panjang ke atas dan ada pipe di sebelah bawah ini bila kita buka maka cecair akan keluar di bahagian bawah ni. Okey, seterusnya pipet. Ini adalah pipet. Gunanya ialah untuk menyukat isi padu cecair yang tetap. Jika tadi buret ada tanda senggatan pada uh, badan buret tersebut, Jika kita lihat sekali lagi. Okey, pada badan buret ni ada tanda senggatan dan ada nombor. Okey, tetapi pada pipette, tidak ada senggatan shell tu. Dia cuma ada tanda satu senggatan di atas uh, yang menunjukkan isi padunya. Kalau uh, isi padunya 100, maka kita isi sampai tanda senggatan ni. Uh, kita sukat isi padu yang tetap untuk 100. Dan saiznya ada macam-macam lah. Ada 100, ada 50, uh, ada mungkin uh, 20 ml jadi jika kita gunakan pipet size 100 maka kita akan sukat 100 sahaja. Jadi kita tak boleh sukat untuk 50. Okey. Seterusnya ini adalah tungku kaki tiga. Okey, fungsinya ialah untuk menyokong radas semasa pemanasan. Ini pula adalah kasa dawai, fungsinya untuk membantu menyebarkan haba dengan sekata semasa pemanasan. Okey seterusnya ini adalah corong turas. Fungsinya untuk menuras atau menapis pepejal tidak larut daripada campuran. Pernahkah anda melihat alat ini? Aa, ini adalah balang gas. Okey Un fungsinya untuk mengumpulkan gas. Di bahagian sepatutnya uh, ini adalah bahagian atas dan ini adalah bahagian bawah. Dia ada penutup balang gas. Okey. Seterusnya, ini adalah kaki retot. Apa agaknya fungsi kaki retot? Untuk apa ni? Okay, kaki retot untuk memegang atau menyokong sesuatu radas. Ini pemegang dia. Okay. Seterusnya, ini adalah piring sejat. Fungsi piring sejat digunakan untuk tujuan penyejatan. Ini pula adalah simbol bahan berbahaya di dalam makmal. Yeah, kebanyakan bahan kimia yang kita gunakan di dalam makmal sains adalah berbahaya. Kita mesti memerhatikan simbol amaran pada botol bahan kimia dengan teliti sebelum menggunakannya untuk mengelakkan kemalangan. Cikgu pasti semasa di sekolah rendah anda pernah melihat simbol-simbol ini ya. Yeah? Okey, simbol berbahaya di dalam makmal Okay, sesetengah bahan kimia seperti kalium dan litium boleh bertindak balas jika terdedah kepada udara. Oleh itu, bahan kimia tersebut perlu disimpan di dalam minyak parafin. Ini adalah antara simbol-simbol amaran. Okey, ini adalah simbol untuk simbol-simbol uh, amaran terdiri daripada simbol untuk bahan merengsa, bahan radioaktif, bahan mengakis, bahan beracun atau toksik, bahan mudah meletup dan juga bahan mudah terbakar. Baik, ini adalah simbol untuk bahan merengsa. Ini adalah contoh untuk bahan merengsa. Bahan kimia yang merengsa boleh menghasilkan wap atau wasap yang boleh memedihkan mata, hidung dan tekak. Elakkan daripada menghidu wap ataupun wasap yang uh, bagi bahan yang ada simbol ini. Gunakan bahan kimia tersebut di dalam kebuk wasap. Contohnya ialah kloroform dan juga ammonia. Okay, seterusnya, bahan radioaktif. Ini adalah simbol bahan radioaktif. Bahan radioaktif mengeluarkan sinaran radioaktif yang dapat menyebabkan kanser. Okay, jadi kita mesti berhati-hati. Contoh bahan radioaktif ialah uranium dan juga plutonium. Seterusnya bahan mengakis ini adalah simbol mengakis bahan mengakis eh simbol berbahaya tadi bahan kimia bersifat mengakis sekiranya ada simbol tersebut, okay, simbol ni sekiranya ada pada botol ataupun bekas bahan kimia tersebut bermaksud bahan itu adalah bersifat mengakis. Oleh itu jangan sentuh bahan ini kerana ia akan melecurkan kulit anda sekiranya terkena pada kulit. Ha, sekiranya terkena cuci bahagian tersebut dengan air yang banyak. Contohnya ialah asid dan alkali pekat. Okey seterusnya bahan beracun. Ini adalah simbol bahan beracun. Rupa dia seperti tengkorak Okey, bahan kimia ini beracun atau toksik sekiranya ada simbol tersebut. Okey, simbol ini ya, eh, simbol tengkorak ni, sekiranya pada bekas tu ada simbol tengkorak, maksudnya bahan ini adalah beracun atau toksik. Oleh itu jangan minum, makan, hidu atau merasa bahan ini. Sekali-kali jangan cuba ya. Eh. Contohnya ialah merkuri dan juga klorin. Seterusnya, bahan mudah meletup. Sekiranya bahan tersebut ada label ini, bermaksud bahan itu mudah meletup. Okay. Bahan kimia ini mudah meletup. Jadi gunakan bahan ini dengan cermat mengikut arahan dan pastikan jauh daripada sumber bahan api ataupun sumber api. Contohnya gas hidrogen dan juga gas butana. Okey, seterusnya simbol bahan mudah terbakar. Ini adalah simbol bahan mudah terbakar. Bahan yang ada simbol ini bermaksud biasanya bahan yang mudah menguap dan mudah terbakar. Oleh itu, pastikan anda jauhkan bahan ini daripada sumber api ataupun haba. Gunakan bahan ini mengikut arahan dengan cermat. Contohnya alkohol dan juga petrol. Okey, seterusnya, peraturan dan langkah-langkah di dalam Uh, makmal peraturan keselamatan di dalam makmal okey buat masa ini anda semua tidak dapat memasuki makmal sains kerana tidak dapat berada di sekolah jadi apakah peraturan-peraturan yang anda perlu ketahui sekiranya anda uh, boleh berada di sekolah suatu masa nanti. Aa, mungkin sele se selepas selesai pandemik, kita boleh berada di dalam makmal sains. Jadi untuk mengelakkan kejadian yang tidak diingini, kita perlu sentiasa mematuhi peraturan dan langkah-langkah keselamatan di dalam makmal. Di antara peraturan di dalam makmal ialah yang pertama jangan masuk ke dalam makmal tanpa kebenaran. Ingat ya, jangan masuk makmal tanpa kebenaran guru. Jangan mulakan eksperimen sebelum diarahkan oleh guru. Jangan pandai-pandai mulakan dan sentuh bahan sekiranya tidak diarahkan oleh guru. Baca arahan dan fahami arahan eksperimen terlebih dahulu sekiranya anda diarahkan untuk uh, memulakan eksperimen. Pastikan anda baca dan faham. Okey, kemudian gunakan semua bahan kimia dan peralatan dengan betul dan cermat. Okey. Seterusnya, Dilarang minum, makan dan bermain-main di dalam makmal. Tidak boleh bermain berlari ya di dalam makmal. Okey, dilarang juga mengeluarkan peralatan dan bahan kimia daripada makmal. Jangan sekali-kali cuba ambil dan bawa balik ataupun bawa keluar daripada makmal. Setelah eksperimen, kembalikan peralatan dan bahan kimia ke tempat simpanan asal jika telah dialihkan. Maksudnya jika anda ambil di rak A, kembalikan di rak A. Okay. Pastikan anda menyimpan dengan betul dan di tempat yang betul. Seterusnya, pastikan tempat menjalankan eksperimen sentiasa kemas dan bersih. Jangan tinggalkan sampah sarap sama ada di dalam singki ataupun di atas meja dan pastikan tumpahan ataupun cecair yang tumpah di atas meja dilap dan dikeringkan menggunakan kain ataupun kertas tisu. Cuci semua peralatan dan buang bahan buangan mengikut kaedah yang betul. Okey? dan akhir sekali cuci tangan dengan air dan sabun sebelum meninggalkan makmal. Okey, langkah keselamatan ketika menggunakan bahan kimia dan juga radas. Okey, yang pertama, sekiranya kita melakukan pemanasan menggunakan tabung didih, jangan sekali-kali halakan hujung tabung didih ke arah diri sendiri ataupun orang lain. Okey apabila kita lakukan pemanasan akan ada wap yang keluar daripada tabung didih ni Mulut tabung didih ni pastikan menghala ke tempat yang tidak ada orang Okey dan gunakan cermin mata pelindung ataupun goggle untuk mencapukan ataupun memanaskan bahan kimia Okey dan biasanya uh, proses ini dibuat di dalam kebuk whatsapp tak boleh buat di ruang terbuka ya Okey, seterusnya jauhkan bahan kimia yang mudah terbakar daripada sumber bahan api. Ha, jika tidak anda boleh anda boleh jangka apa yang akan berlaku. Bahan yang mudah terbakar bila dekat dengan bahan api boleh meletup dan boleh mendatangkan kecederaan. Dan seterusnya jangan merasa atau menghidu bau kecuali dibenarkan oleh guru. Okey? Ini adalah cara yang salah. Untuk menghidu bau bukan terus direct macam tu. Kita kena letak Uh, di hadapan dan kita Kipaskan dengan menggunakan tapak tangan kita Okey, tapi sekiranya Tidak diarahkan, jangan Sekali-kali hidu Kerana mungkin bahan itu adalah bahan yang merengsa Dan bahan yang meruak Okey, boleh membahayakan anda Jika berlaku kemalangan Kita jangan panik, sebaliknya Tindakan yang perlu anda buat Ialah, uh, yang pertama ialah uh, Sekiranya berlaku Kebakaran, uh, matikan Suis elektrik Okay. Dan kemudian pastikan anda beritahu kepada guru ataupun pembantu makmal. Yang kedua sekiranya berlaku tumpahan perlu lapor kepada guru ataupun pembantu makmal dan elakkan bahan kimia tersebut disentuh dengan tangan anda. Okay dan yang ketiga, jika bahan kimia termasuk ke dalam mulut ataupun terkena bahagian badan, cepat-cepat terus pergi ke sink dan bilas dengan air yang banyak. Sekiranya masuk, sekiranya masuk ke dalam mulut, kumurkan mulut anda dengan air yang banyak. Okay. Okey, itu saja untuk kali ini. Aa, kita akan sambung topik seterusnya di lain sesi untuk tajuk kuantiti fizik dan unitnya. Untuk tajuk 1.2 mengenali ataupun makmal sains anda, kita berakhir setakat ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum.